Assalamualaikum, apa khabar semua? Hari ini saya membawa anda semua ke Coffee Garden Gong Datok, Kuala Nerus, untuk mencuba sarapan pagi di sini. Ini pertama kali saya datang ke sini. Jadi untuk mengetahui apa yang ada di sini, jom ikuti rakaman saya sehingga selesai. Jom kita masuk ke Coffee Garden untuk sarapan pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat datang ke Ramli Abdullah Channel. Selamat datang ke Coffee Garden. Berapa lama dah ni? Berapa lama dah buka? Apa dia? Berapa lama? Masuk 8 bulan. 8 bulan. Lebih kurang 8 bulan. Ini bangunan baru kan? Bangunan baru. Ya. Yang operasi mula pukul apa? Operasi kita mula pukul untuk opening breakfast pukul 8.30 sampai malam. Closing pukul 10 tu dah order. Makan tengah hari pun ada? Makan tengah hari ada, sarapan pagi ada, minum petang ada, untuk dinner pun ada juga. Tutup bila? Ya? Tutup hari apa? Setiap hari buka. Setiap hari Oh, bagus. Ini assistant bos ke? Ada. Tak? Mana yang apa? Ni yang dah habis. Yang breakfast yang ada sekarang nasi goreng dengan telur kuah masak, soft boiled egg. Sebab kebanyakan habis dah, nasi lemak dah habis. Oh, cepat habis Ramai ni. Ini abang ni kau punya ke? Kau punya? Bukan? Saya kerja sini. Oh, token lain? Token lain. Token orang kita kat orang Melayu. Ya. Dan ni apa ni? Ni yang mana? Ni dalam botol? Ni air mineral water. Oh. Ni import ke lokal ni? Ya, air kuku. Air kuku. Oh. Berhenti pun ada. Ya? Berhenti tak ada. Spaghetti ada tapi pukul 12 start. 12 sampai pukul 12. Lewat. Ni untuk lunch. Media lunch. Biasa breakfast berapa jenis menu? Biasa. Yang ni? Satu sampai 8. Oh, breakfast. Ni semua untuk breakfast Yang ada sekarang mana? Nasi goreng dia. Yang masih available yang mana? Nasi goreng dengan soft boiled egg. Mana telur? Scramble. Scramble egg. Scramble. Scramble egg ambil dah. Toast bread pun tak ada dah. Pun tak ada. Jadi yang ada? Sekarang ni? Yang ada telur kuah masak macam ni. Telur masak. Dengan nasi goreng. Nasi goreng. Nasi lemak. Ya. Lemak tak ada je. Nasi goreng boleh? Goreng dulu. Nasi goreng dulu Telur mata tak ada? Telur mata. Sekejap. Ni kek ni buat sini? Tak, orang tahu. Orang tahu Pelbagai dessert ada sini. Ya. Cappuccino panas. Mana apa lagi? Nescafe tarik ada? Tak ada? Jadi yang ada? Kita ada kopi di sini.
Americano boleh Oh, coffee, macam ni je. latte. Oh, Kalau okey, kopi okey. latte ni kita boleh letak flavor lah nak caramel, butterscotch ataupun vanilla, hazelnut. Boleh lah cuba ni. Yang mana? Okey. Latte. Mana yang sedap ni? Antara ni. Best apa? Kalau nak yang sweet, manis, biasa orang ambil caramel dengan Caramel. Kalau ni, vanilla ni? vanilla. Vanilla pun manis juga. Ah, Kalau nak rasa macam kacang-kacang sikit, Ni. hazelnut. Okey, boleh. Hazelnut. Hazelnut. Boleh. Berapa orang tugas? Ha? Berapa orang tugas setiap hari? Biasa berapa orang? Kerja. Ha. Kalau pagi 3 depan, Ha. 3 belakang jadi 6 orang. Nanti petang nanti ada shift petang masuk lagi 4 orang. Oh, dia ada. Ataupun 3 orang belakang 4 orang juga. Oh, ada shift lah. Ada 2 shift. Ya. Yeah. Bilik tu apa tu? Di bilik. Dining boleh juga kalau indoor. dalam. Kalau masuk indoor tu harga sama ke ada charge lain? Sama je. Cuma biasa kadang-kadang itu ada orang booking. Oh. Kita orang kalau orang booking kita orang tak dalam. Okey. Dalam tu boleh muat dalam 16 orang. Ya. Malam sampai pukul 12. Sampai pukul 10 suku. Terus suku je. 10 suku 10 setengah macam tu lah. Oh. Biasa kalau nak pagi pukul 9 setengah tu okey dah. Ya. Malam masukkan panas je lah. Malam. Masakan alakat. Western. Ada Okey. appetizer, SM delight, biasa yang bagian nasi yang ni ya. Ya. Ni western. Okey. Kita ada lamb chop. Ini special signature sini lamb chop. Mana malam banyak western kan? Banyak western. Yang lain-lain biasa kalau mi goreng mamak ke kuih tiaw pun, tu semua tak ada. Masakan panas sini yang biasa ada tom yum Oh, ini aje. dengan ginger. Ya. Nasi putih dengan halia daging. Ni untuk malam eh? Betul. Oh. Makan okey. Ya. Terima kasih.
Ini yang sini ke orang letak ni? Bang, ini yang sini ke orang letak? Yang sini? Letak. Satu berapa? Tak tahu. Tak tahu ke? Oh. Sophia. Go. Okey. Okey bang, kek tu bang. Chocolate indulgence. Oh. Agak. Okey. Kek ni. Chocolate indulgence ni. Jangan banyak ya. Tu ya. Jangan banyak kan. Selain itu. Cucu saya nak makan. Kek tu berapa tu? Berapa kek tu? Berapa ringgit? Tu saya bayar cash je. RM10. 10. Iya mai. Breakfast hari ini. Coffee Garden. Di Kampung Gong Datok. Okey. Ini pertama kali kita mencuba di breakfast di Coffee Garden Kampung Gong Datok. Okey, ini Sophia. Ini Hana Sophia. Okey Sophia. Okey. This place okey? Okey. Comfortable or not? It's too cold. Huh? Too cold. Too cool, eh? Oh. You like this place? What? Do you like this place? Yeah. Okay. And look what I just saw. And look what I just saw. So what is your comment about this place? Can you say anything about this place? Pretty cold. Very cool. And kind of have a lot of light. A lot of light. Yeah. A lot of light here. Yeah. Oh, and then Nothing else. are there no more comment? Yeah. What about your what? Your food? You choose what? I don't know. Cake or rice? Cake. Cake. What type of? What type? Chocolate. Chocolate what? Chocolate cake. Chocolate indulgence. Yeah. Okay, after this you will try.
Saya ada channel. Channel Ramli Abdullah. Okay. Okay, Sophia, this is yours. Chocolate indulgence. My only cake. Okay, I take a picture first. Wait. Okay. Wait. Okay, you take picture first. Sophia, recite doa. Amin. Okay. You try. You try. Ni. Come. You try. Cake first. And then you comment. What? Okay. Come on. So, delicious. Right? What you comment? Tadi rasa ni pun tak ada order nak ais pascal untuk balik kan? Oh, tak tahu. Sistem tu untuk satu Okay. saya pun nak RM7. Okay. Delicious gingerbread chocolate gingerbread. Oh, so you like this? You like this? Yeah. Okay. You know how much this? Almost. This slice? You know how much? Yeah. 10 ringgit Malaysia. Is it expensive or not? Kinda. Expensive or not? Kinda expensive. Okay, so Full of it. okay, finish your cake Okay, Sophia dah makan kek dia. Sophia tak makan nasi, Sophia makan kek. Okay. Sekarang kita tanya Cikgu Norma. Cikgu Norma makan apa tu? Spicy chicken fried rice. So, apa komen Cikgu Norma? Rasa biasa-biasa je lah. Tak ada yang outstanding sangat. Biasa-biasa. Okay. So, boleh datang lagi nak? Okay. Nanti saya akan cuba bahagian saya ni What's 200 minus hot 100? coffee latte hazelnut. This one itu air apa tu? Air apa? Cappuccino. Cappuccino. Itu hot cappuccino hot cappuccino. Okay. It tastes different than a real chocolate cake. Oh, the taste is different as the real chocolate cake. Different taste, Oh, but you still like this? Only a little bit. Huh? Only a little bit. A little bit. Come on, Sophia. Oh, so you must finish the cake. Huh? Okay. So you rest first, and then you continue to eat. Okay. Okay. Ni Aki pula nak makan.
Okay. You record lagi yang makan. You record lagi makan. Kita nak makan ni. Record. Kita nak makan ni. Okay. Kita nak try dulu. This one hot coffee latte hazelnut. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Aki, you kind of ruined the heart. Aki, you ruined the heart. You kind of ruined the heart. Okay. Sedap sedap. Dia tak manis sangat. Dia tak manis sangat. Tapi dia rasa kacang. Kacang. Hot Kacang. coffee Kacang. latte hazelnut. Not so sweet. This one. Okay. So sekarang lagi saya akan cuba ni spicy chicken fried rice. Bismillahirrahmanirrahim. Akan kerbuk dulu. Ada ada ayam tu, ayam goreng ada telur mata, ada keropok, It falls into my cake. keropok goreng, ada timun, potong, okey, ni ada Tomato. tomato, okey, Some lettuce. what's this? Lettuce. Ha? Lettuce. Salad. Lettuce. Okay, so And don't forget, and small little fries. okay, saya Fries. cuba rasa ayam dia dulu. Ni ayam ni ayam dia, cuba dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Memang sedap. Tasty ayam dia. Sedap sedap. Ayam sedap. Kena dengan rempah dia. Dan dia masak sampai ke dalam kan. Masak sampai ke dalam. Memang kena dengan selera saya. Okay, sekarang saya dah rasa nasi goreng dia. Dia tak makan dengan ayam lagi. Nasi goreng saja. Dia kata dia kata nasi goreng pedas ni. Okey. Sekarang setakat mana pedas dia? Okey Bismillahirrahmanirrahim. I almost threw up. Ada. Memang ada rasa pedas dia. Ada rasa pedas. Tapi orang kata spicy. Betul dia spicy. Tapi dia tak bukan hot lah. Okay. Memang nasi goreng pun sedap. Okay. Ayam sedap. Okay. The egg. Ini telur dia. Sekarang kita cantumkan semua sekali. Cause the yolk. Okay, yolk. Okay, ambil ayam dia. Telur dia. Bismillah. Sedap. Boleh cuba lagi. Tapi ada nak cuba? No.
No. Okay. Okay, okay. Okay. It's standing. Yeah. Standing. It's standing. Tunek lagi. Saya masak. Ha? Ya. Honey is my twin. Honey Sarah is my twin. Ya. Memang sedap sedap ni. Ayam dia pun sedap. Memang kenalah rempah dia. Dan kalau tengok dia goreng tu garing sampai masak sampai ke dalam tengok. Sedap. Dan nasi pun okey, memang ada rasa pedas dia. Ni telur mata pun sedap lah. Biasalah telur mata ni. Sedap. Okey. Jadi saya memang sedap lah. Boleh datang lah. Boleh ulang. Jadi kalau nak tahu sebenar kat mana sedap dia, datang sendiri cuba. Di apa ni? Coffee Garden. Coffee Garden di kampung Gong Datok. Boleh makan ni sebab saya datang lewat ni. Breakfast banyak yang dah habis. Nasi lemak dah habis. Telur pun dah habis. Yang ada cuma nasi goreng ni aja. Spicy chicken fried rice. Okay. Ayam dia pun adalah rasa pedas sikit ayam dia. Tapi saya rasa apa ni bismillahirrahmanirrahim. Anak-anak pun boleh makan ayam dia. Okey, saya akan habiskan Chicken. Ayam sedap kan? Tasty lah ayam dia. Ada rasa. Kopi cantik. Ayam memang rasa rempah dia. Dan dia tak pedas, budak boleh makan. Ayam. You want some more chicken? What do you want to eat, Sophia? You always don't want to eat. Why you teeth? What? They already eat chocolate bun. Sedap ayam. Sedap. Ayam ni sedap.